Di Perak, hujan lebat petang tadi menyebabkan dua pusat pemindahan sementara PPS Baharu terpaksa dibuka. Masing-masing sebuah di daerah Larut, Matang dan Selama LMS serta Kerian menjadikan jumlah PPS yang beroperasi bertambah kepada 4. Jurucakap Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Perak memaklumkan setakat malam ini jumlah keseluruhan penduduk yang terjejas banjir di kedua-dua daerah itu adalah seramai 289 orang meningkat berbanding 199 orang siang tadi. Di LMS, seramai 42 mangsa ditempatkan di Sekolah Rendah Agama Rakyat Ngah Ibrahim, Matang, manakala 56 lagi di PPS yang baru dibuka pukul 4 petang tadi iaitu Sekolah Kebangsaan Tebing Tinggi, Selama. Ini menjadi jumlah keseluruhan penduduk terjejas di daerah itu seramai 90 orang. Sementara itu, PPS yang baru dibuka di daerah Kerian adalah di SK Cangkat Lobak, Bagan Serai menempatkan 39 mangsa banjir, manakala jumlah penghuni di PPS SK Parit Haji Aman kekal 152 orang sejak semalam.